بركاته. الحمد لله الذي يسر لنا شرائع الإسلام وتعبدنا باتباع سيد الأنام محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وأخذ العهد على جنس الإنسان أن يعبد الله وحده ولا يشرك به أحدا. عندما خلق الله أبانا آدم أخذ عليه العهد وعلى ذريته أن لا يشركوا بالله شيئا وأن يعبدوه وحده سبحانه وتعالى، فقال لهم: ألست بربكم؟ قالوا: كل ذرية أبينا آدم بلى. من هنا أخذ الله سبحانه وتعالى العهد على بني آدم من أبيهم آدم إلى آخر إنسان، إذ ما من آدم من الأولين والآخرين إلا أبوه آدم وأمه حواء، كل بشر من آدم ومن حواء. واصطفى الله سبحانه وتعالى من أولاد آدم الأنبياء والرسل، وجعل لهم الراث وهم العلماء العاملون والأولياء والصالحون، ليدلوا الناس على سبيل النجاة ويهدوهم إلى الصراط المستقيم ويحدوهم إلى عبادة الله رب العالمين سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نور المبين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك ومطلبي وعتيني محبتك ومعرفتك. الحمد لله، segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mudahkan kepada kita syariat Islam dan juga mudahkan kita untuk mengenal dan mengikut Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan juga kita telah mengambil perjanjian dengan Allah Subhanahu wa taala untuk menyembah hanya sesanya kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Esa dan tidak melakukan syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala ketika Allah menciptakan Nabi Allah Adam alaihi salam, maka para-para zuriat-zuriat anak-anak Nabi Adam AS kesemuanya telah mengambil perjanjian dengan Allah SWT untuk supaya menyembah Allah yang Maha Esa dan tidak mensyirikkan Allah SWT, seperti mana firman Allah Azza wa Jal: Alastu birabbikum qalu bala syahidna, adakah bukannya aku Tuhanmu? Maka semua zuriat-zuriat Nabi Adam AS mengatakan, bahkan kami menyaksikan keesaannya Allah SWT. Maka Allah Subhanahu wa taala memilih daripada duriat-duriat anak Nabi Adam dan juga Sayyidatina Hawa, para-para anbiya dan para-para rasul dan juga para-para pewaris-pewaris para nabi, para aulia Allah Azza wa Jal, para-para ulama yang mana ditugaskan kepada mereka daripada Allah untuk menunjukkan manusia kepada jalan yang lurus dan juga menunjukkan manusia kepada jalan beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. أخذ الله سبحانه وتعالى العهد على هذه الأمة على لسان نبيها نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم على أداء الفرائض التي أوجبها وترك المحارم التي حرمها، فمن خالف في شيء من ذلك فقد خان العهد مع الله سبحانه وتعالى. والعهد خيانته مع الخلق من علامات النفاق، فكيف إذا كان مع الخالق الله سبحانه وتعالى؟ فمن عاهد إنسان وغدر به قيل أنه منافق،
فكيف إذا عاهدك الله سبحانه وتعالى على امتثال الأوامر واجتناب النواهي؟ فذاك هو تقوى الله سبحانه وتعالى الذي فيه نجاة العبد وسلامته في الدنيا وفي يوم القيامة. وخير الزاد يقدمه لبعد الممات هو تقوى الله سبحانه وتعالى، امتثال أوامره واجتناب نواهيه. إذا قال لك الله على لسان حبيب محمد افعل، تقول مرحبا فتفعل. وإذا قال لك لا تفعل، تقول مرحبا لا تفعل. فذاك هو تقوى الله، أن تقول لمولاك سبحانه وتعالى بأوامره التي جاء بها حبيبك محمد، جاء بها حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم مرحبا، سمعنا وأطعنا. ولا نقول سمعنا وعصينا فنستوجب العقاب والعتاب والعذاب والعياذ بالله، بل نقول سمعنا وأطعنا لنستوجب الثواب من رب الأرباب، كما أخبرنا بذلك سيد الأحباب محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Kemudian seterusnya Allah Subhanahu wa taala telah memberikan itu perjanjian kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui lisan Nabi rahmatnya iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu adalah untuk kita melakukan segala perkara yang diwajibkan atas kita dari Allah dan juga menjauhi segala perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau kita melihat apabila kita melakukan satu perjanjian dan seseorang itu iaitu khianat di dalam perjanjiannya dengan makhluk Allah, dengan sesama manusia, maka seseorang itu akan dinamakan sebagai seorang munafik. Bagaimana pula perjanjian kita dengan Allah Subhanahu wa taala, iaitu untuk melakukan segala yang diwajibkan atas kita dan juga menjauhi segala yang dilarangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh itu perjanjian kita dengan Allah Azza wa Jalla itu lebih besar lagi, lebih utama lagi, lebih penting lagi, adalah iaitu perjanjian kita dengan Allah supaya kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, iaitu melakukan apa yang diwajib, apa yang disuruh dan menjauhi segala yang dilarang, maka kita akan selamat di dunia dan di dunia dan di akhirat. Dan dengan takwa kepada Allah itu adalah bekalan kita untuk di akhirat nanti. Maka oleh itu apa yang didatangi kepada kita daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu suruh kita lakukan, maka kita akan siap untuk lakukan. Apa yang didatangkan kepada kita untuk supaya kita jauhi, maka kita mengatakan kita siap untuk tidak melakukan dan menjauhi. Maka itulah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah apa saja yang didatangi daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita mengatakan sami'na wa ata'na, kami mendengar dan kami taat. Bukanlah kami mendengar tetapi kami melakukan bermaksiat. Maka oleh itu seseorang yang takwa kepada Allah, dia akan mendapatkan pahala yang sangat-sangat besar daripada Allah seperti mana yang disebutkan oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza kana man ghadara بغير مسلم لا يرح رائحة الجنة، آذى معاهدا كان الله خصمه يوم القيامة، فكيف بمن آذى مسلما أو قتل مسلما؟ فذاك لا يرح رائحة الجنة ويبعد عن الجنة أضعاف وأضعاف. فما تراه اليوم من قتل وهرج ومرج في هذا الزمان ويسمى الآن بالإرهاب، فما أنزل الله به من سلطان. إنما دين الإسلام دين الأمان، دين الاطمئنان، دين السلامة، دين المحبة. فلهذا يقول الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم لا إيمان لمن لا محبة له، فإن أساس الإيمان المحبة، ومن تلك المحبة يتبع الإنسان حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم فيما أتى به. لما تقبل على الدين بالمحبة تكون عندك عشقة ورغبة للاتباع، ولو لم يكن هناك أمر عندما يبلغك عن النبي محمد
أنه فعل كذا، أحب كذا، ترك كذا، تفعل وتحب وتترك محبة في هذا النبي العظيم الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فإن المحبة إذا تعامل الإنسان بها مع الآخرين تجلب الاحترام. أما الطاعة قد لا تكون من غير محبة، حتى مع إنسان تبغضه تطيعه، لكن الاحترام لا يكون إلا مع إنسان تحبه. فلهذا إذا عاملت من حواليك بالمحبة زاد لك الاحترام والوقار. فلهذا أوصى أبناءه وطلبته فقال لهم: لا تسكنون إلا في أفخم وأحسن المساكن والبيوت. قال: عجيب، لا نستطيع ذلك، ليس معنا المال حتى نسكن أعلى وأغلى المساكن. أوف مع الآخرين هو هي القلوب، إذا سكنت القلب فقد سكنت في أحسن المساكن. فلهذا كان الإمام العادل يسكن في قلوب العباد فيحبه رب العباد فيستجيب دعوته. فإذا خان العهد مع الله ولم يقم بما هو يصلح العباد والبلاد فهو فاسد، فلا تستجب دعوته. كذلك العباد يولى عليهم كما يكونون إن كانوا صالحين، كان ولاتهم صلاح، وإن خالفوا العهد ابتلاهم الله بمن يؤذيهم في دنياهم. Kemudian yang seterusnya, jikalau kita melihat seseorang iaitu yang melakukan perkara yang tidak baik, perkara yang tidak baik seperti memukul ataupun membunuh orang-orang yang bukan Islam, itu menunjukkan satu dosa yang sangat-sangat besar. Apalagi jikalau kita melakukan perkara yang tidak baik kepada orang Islam atau membunuh, maka Nabi pernah mengatakan sallallahu alaihi wasallam, mereka tidak akan hatta mencium atau membau syurga. Maka oleh itu kita melihat pada zaman hari ini banyak perkara-perkara yang tidak elok yang kita lihat daripada pembunuhan dan sebagainya. Malahan agama kita, agama Islam adalah agama yang aman, agama yang tenang, agama yang selamat, agama cinta lain. Seperti mana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak sempurna iman seseorang barang siapa yang tidak ada sifat cinta mencintai antara satu sama lain. Maka asasnya agama Islam adalah mahabbah, iaitu mencintai antara satu sama lain sama ada daripada golongan orang Islam ataupun bukan orang Islam. Maka itulah dengan cara bagaimana untuk kita menimbulkan sifat pencintaan kita antara satu sama lain dengan ikut Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apabila kita mempunyai mahabbah ini dalam hati kita, maka hati kita akan menjadi yang baik. Hati kita akan menimbulkan sifat kasih sayang antara satu sama lain. Maka mahabbah ini antara satu sama lain akan menimbulkan penghormatan juga. Kita akan menghormati antara satu sama lain. Penghormatan yang kita dapat antara satu sama lain timbul daripada sifat kasih sayang. Maka oleh itu kepentingan untuk kita mengikut Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kan disebutkan pada satu wasiat iaitu seseorang raja kepada yang lain, iaitu mereka mengatakan kepentingan untuk kita mencintai orang-orang yang susah, orang-orang yang miskin. Maka orang imam yang adil, imam yang adil di dalam segala muamalatnya itu, mereka akan melihat semua hamba-hamba Allah sama dengan sifatnya mahabbah. Begitulah caranya kita memenuhi janji kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang tidak memenuhi janji dia dengan Allah Azza wa Jal, maka dia akan melakukan banyak kerosakan di atas muka bumi ini, dan doa-doanya tidak akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan orang yang tidak mengikuti dan tidak ikut janjinya Allah Azza wa Jal, maka hidup mereka akan menjadi susah, dan juga mereka akan menjadi orang-orang yang suka menyusahkan orang lain. فَإِذَا خَانَ الْعَهْدَ الْعَبْدُ مَعَ اللَّهِ فَلْيُبَادِرْ بِالتَّوْبَةِ فَإِنَّ بَابَ بِالتَّوْبَةِ مَفْتُوحْ لَا يَنْغَلِقْ أَبَدًا مَا لَمْ تَطْلُعِ الشَّمْسِ مِنْ مَغْرِبِهَا أَوْ تَبْلُغُ الرُّوحَ التَّرَاقِ. حينئذ ينغلق باب التوبة.
فالنبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يقول كلكم خطأ، كلنا نقع في الخطيئة، وخير الخطائين التوابون الراجعون إلى الله، الذين يعلمون أن لهم رب يغفر الذنب ويأخذ به ويعاقب عليه، فتابوا إلى الله ورجعوا إليه. فبشرهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم بقوله التائب من الذنب كمن لا ذنب له، فيرجع بالتوبة إلى الله. فإذا تاب وعاهد الله ثم بعد ذلك وقع في زلة مرة أخرى، لا ييأس من رحمة الله بل يجدد التوبة مع الله، فإن الذنب الجديد لا ينقض التوبة المتقدمة، بل الذنب الجديد يحتاج إلى توبة جديدة. وهكذا لا تيأس من رحمة الله مهما أذنبت ومهما وقعت منك الخطايا، لا تيأس من رحمة الله، فاحرص دائما أن تجدد التوبة مع الله سبحانه وتعالى وتثبت، لكن توبة نصوح، توبة صادقة مع الله سبحانه وتعالى بأن تندم. أما تقول استغفر الله وعاد الندم ما في قلبك، لا، قال الرسول الندم توبة، تندم وتقلع عما تلابسه من المخالفات، وتعزم بقلبك عزما جازما أن لا تأتي لذلك لتلك المحرمات أبدا بينك وبين الله. النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا ابتليتم بشيء من هذه القاذورات أي المعاصي فتوبوا، فاستتروا بستر الله وتوبوا بينكم وبين الله سبحانه وتعالى، فإن الله يعلم السر وأخفى. Yang seterusnya, apabila seseorang hamba Allah Subhanahu Wa Taala telah melakukan pengkhianatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu melakukan dosa atau tidak melakukan yang wajib, maka cepat-cepat dia bertaubat kepada Allah, kerana pintu taubat itu sentiasa terbuka. Allah Subhanahu Wa Taala akan sentiasa menerima taubatnya hamba-hambanya selama matahari belum terbit daripada maghrib. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, kesemuanya kamu semuanya ini adalah orang-orang yang melakukan kesalahan, dan sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan adalah orang-orang yang bertaubat kepada Allah, kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia mengetahui dia ada Tuhan. Dia ada Tuhan yang akan mengampunkan dosanya, mengampunkan segala kesalahan-kesalahannya. Maka kembalilah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, orang-orang yang bertaubat kepada Allah daripada segala dosa seperti orang-orang yang tidak ada berdosa lagi. Tetapi jikalau seseorang itu melakukan dosa itu lagi, bahkan selepas dia bertaubat dia melakukan dosa itu lagi, maka dosa baru yang dia lakukan itu tidak membatalkan taubat dia yang lama. Apa yang harus dia lakukan? Dia perlu istighfar lagi dan bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala lagi supaya dosa-dosanya diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan syarat-syarat taubat antaranya adalah penyesalan. Seseorang yang melakukan dosa dia harus mesti ada rasa penyesalan di dalam hatinya. Seperti sabda Nabi SAW, taubat itu adalah penyesalan, dan juga dia harus iaitu mengeluarkan dosa itu daripada hatinya, dan juga dia berazam iaitu supaya tidak mengulangi, tidak kembali kepada dosa itu lagi selama-lamanya. Maka dosa yang kita lakukan itu antara kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka oleh itu istighfar kepada Allah, kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui apa yang rahsia di dalam hati kita. الشروط المتقدمة هي إذا كان الذنب بينك وبين الله سبحانه وتعالى، فإذا كان بينك وبين عباده يزاد على هذه الشروط الثلاثة شرط رابع، وهو أن تطلب العفو والمسامحة ممن ظلمته من العباد، وترد الحق إن كان مالا أو متاعا أو غيره إلى من له، وتطلب العفو والمسامحة بهذا، تكون قد تحققت بالتوبة، فحينئذ يجب عليك أن تثبت عليها. فيقول الله سبحانه وتعالى إلا من تاب وآمن، أي ثبت الإيمان بقلبه وعمل عملا صالحا، خلاص ما عاد يعود إلى تلك المعاصي، أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات، فلا تيأس من رحمة الله.
مر سيدنا إبراهيم بن أدهم على رجل قد شاب شعره وبيض وهو يبكي يبكي يبكي، ما بالك تبقى؟ قال قد كبر سني وأنا لازلت في المعاصي، خاف أن يأتيني الموت. فماذا ألقى الله؟ فقال له الأمر بسيط. قالوا كيف بسيط؟ فقال له إن أنت أحسنت في الزمن الآتي، في الأوقات الآتيات أحسنت العمل فيها وتبت غفر الله لك ما مضى وما هو آت، وإن أنت أسأت في الزمن الآت حاسبك الله على ما مضى وما هو آت. فحرص الإنسان، فإن عنوان حسن الخاتمة هي حياتك، أنت تعيش في الخير وتجلب الخير للآخرين علامة حسن الخاتمة، وعلامة سوء الخاتمة والعياذ بالله المشي في الشر والظلمات علامة سوء الخاتمة. لهذا ينبغي للإنسان كل يوم وكل ليلة يجدد التوبة مع الله، خصوصا في أوقات الأسحار قبل أذان الصبح، حيث ينادي منادي العزيز الغفار، هل كل ليلة ينادي منادي، هل من تائب فأتوب عليه، هل من مستغفر فأغفر له، هل من طالب حاجة فأعطيه فأعطيه ما طلب. ومما يوفقك الله للاستقامة وتموت على حسن الخاتمة أن تواظب على هذه الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم في كل ليلة 10 مرات، وفي ليلة الجمعة 100 مرة، وهي اللهم صلي على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب المحبوب العالي القدر العظيم الجاه، وعلى آله وصحبه وسلم، وعلى آله وصحبه وسلم. فالله يوفقنا وإياكم لتوبة النصوحة، يزكينا بها جسما وقلبا وقالبا وروحا، يغفر لنا ولكم الذنوب الماضيات، ويوفقنا للإبدال بحسنات جديدات، ويوفقنا لاتباع النبي محمد والوفاء بعهد الله وبعهد النبي محمد سيد السادات صلى الله عليه وآله وسلم. Itu syarat-syarat taubat adalah dosa antara kita dengan Allah. Tetapi jikalau ada juga kesalahan-kesalahan kita yang kita lakukan antara kita dengan hamba-hamba Allah, maka ditambahkan syarat yang keempat adalah kita meminta maaf dan meminta halal dengan orang itu. Maka kalau kita ambil hartanya, wajib kita kembalikan, atau kita dah melakukan kesalahan, maka wajib kita meminta maaf daripada orang itu. Maka dengan itu kita telah melakukan taubat kepada Allah dengan sebenar-benar taubat. Maka oleh itu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, iaitu orang-orang mukmin itu adalah orang-orang yang dah bertaubat kepada Allah, kemudian mereka beriman kepada Allah Azza wa Jal. Beriman iaitu mereka tetap dengan keimanan kepada Allah, kemudian wa'amila amalan salihan, dan mereka melakukan amal salih, mereka tidak melakukan dosa itu lagi. Maka merekalah orang-orang yang Allah dah gantikan kesalahan mereka kepada kebaikan. Sayyidina Ibrahim bin Adham radhiyallahu an, pernah satu ketika waktu beliau sudah sampai kepada umur yang senja, umur yang tua, iaitu rambut beliau sudah putih dan sebagainya, beliau banyak-banyak menangis sehingga kan ditanyakan kepada beliau apa sebabnya beliau menangis. Beliau mengatakan, saya takut akan datangnya kematian dan belum bersiap untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka orang itu mengatakan, ini adalah benda yang senang saja. Maka beliau mengatakan, tidak, bukanlah sesuatu yang senang, kerana kita tidak mengetahui waktu yang akan datang apa yang kita lakukan. Kalau waktu yang akan datang apa yang kita lakukan semuanya adalah kebaikan sehingga datang kematian, maka dosa-dosa kita akan diampunkan oleh Allah. Tetapi waktu-waktu yang akan datang kalau kita tak melakukan kebaikan dan melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, takut-takut dosa-dosa kita tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tanda-tanda seseorang mendapatkan husnul khatimah adalah bagaimana caranya dia menjalani kehidupan dia seharian. Kalau cara dan menjalani kehidupan seharian dengan taat kepada Allah, melakukan kebaikan kepada semua manusia, menjauhi apa yang dilarang oleh Allah Azza wa Jal, maka itulah tandanya dia akan mendapatkan husnul khatimah. Orang yang dapatkan su'ul khatimah sebaliknya, iaitu mereka tidak melakukan perintah Allah atau melakukan yang diharamkan Allah ataupun melakukan kezaliman sesama manusia. Maka oleh itu sebaik-baiknya kita memperbaharui taubat kita kepada Allah Azza wa Jal setiap hari, setiap malam, terutama sekali waktu yang dikabulkan doa, iaitu waktu sebelum subuh, iaitu kerana pada tiap-tiap malam Allah SWT akan mengatakan, adakah daripada kamu yang ingin bertaubat kepadaku, maka aku akan terima taubatmu. Adakah daripada kamu yang ingin beristighfar kepadaku, aku akan ampunkan dosanya. Adakah
adakah daripada kamu yang ada hajat-hajat, maka aku akan kabulkan hajat-hajatnya. Maka oleh itu, dengan itu Habib mengatakan, mudah-mudahan kita mendapatkan istiqamah, dan antara cara mendapatkan istiqamah dan juga meninggal dalam keadaan husnul khatimah, kita boleh membaca selawat ini, selawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan berikut: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyyil ummi al-habibil mahbub al-aliyil qadri al-azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim 100 kali setiap malam Jumaat, dan tiap-tiap malam-malam yang lain 10 kali. ما مضى احفظنا فيما بقي وما هو آت فاقضنا لكم الحاجات وبلغنا كل الأمنيات بها النبي محمد سيد السادات الحسن الحصين من جميع الأذيات حرز المكين من الذنوب والخطيات يغفر لنا ولكم ما مضى واحفظنا فيما بقي وما هو آت ويصلح لنا لكم الأولاد والبنات ويصلح الزوجات يعني صالحات طائعات عابدات راضيات مرضيات لله رب البريات بجاه النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم سيد السادات والحمد لله رب العالمين وسر الفاتحة. Yeah.